Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita pagi bersama saya, Otif Eza. SPRM dan Ketua Audit Negara perlu lebih tegas terhadap semua agensi dan badan berkanun bagi mengesan pelanggaran tata kelola dan rasuah. Tegas Perdana Menteri, isu berkenaan masih berlaku sama ada membabitkan pelantikan politik, kumpulan profesional mahupun penjawat awam. Ke arah itu, kerajaan memperhalusi syur untuk memberi peruntukan tambahan bagi perluaskan mekanisme pemantauan audit. Tetapi ada kecenderungan jaga syarikat sama ada persekutuan dan negeri membentuk syarikat-syarikat atau anak syarikat, dan di situlah banyak pelanggaran yang berlaku. Sebab itu kita pindah baru-baru ini peraturan undang-undang yang membolehkan ketua audit negara masuk dan melakukan audit bukan saja di syarikat induk atau badan berkanun induk dan syarikat di bawah, tetapi juga syarikat-syarikat.